Hello, hi, Assalamualaikum. It's me Farahin. Welcome back to my channel. For this video, Farahin akan ajar korang macam mana korang nak pakai this style. It's not this style, tapi ada dua style yang Farahin akan tunjuk sekejap lagi. Dan kalau korang minat this video, jangan lupa untuk subscribe dan like this video, dan boleh tengok video-video Farahin yang lain, okay? So, video kali ni akan ajar korang macam mana korang nak pakai shawl, ikat belakang tapi still boleh cover bahagian depan. And it's very easy step. And then kalau korang minat, jom kita start. First step yang korang perlu ada adalah korang perlu ada beberapa jarum. As a backup, you guys have two lah. And then satu brush ataupun satu pin tudung dan satu shawl, okay? Adjust bagi dia betul-betul sama panjang. So korang just pin saja. Okay, lepas kedua-duanya sama, korang ambil kedua-duanya macam tepi hujung ni, hujung this one, dan korang ikat kat belakang, okay? Pastikan korang ikat 2 kali, sebab kalau sekali takut dia terbuka. So pastikan korang ikat 2 kali, okay? Okay, so Farahin dah ikat belakang 2 kali. Dan yang this one korang tarik keluar. And then yang ni korang kemaskan. Tarik bagi dia labuh sikit. So dah siap. Yang kedua pula, pastikan korang adjust, buka balik everything, adjust. Pastikan antara belah kiri atau belah kanan korang satu panjang and the other side is pendek, okay? Perlukan jarum untuk pin kat sini. Okay, yang ni korang pin juga. Jadi macam ni, korang adjust bagi cantik. Okay, and then yang this korang pergi ke belakang kejap, hujung ni dengan this one ikat. Okay, so Farahin dah ikat 2 kali kat belakang. Korang pun ikat 2 kali. Okay, pastikan this one korang tarik. Okay, dan korang kemaskan. So bahagian depan akan jadi macam ni. Jangan lupa bahagian belakang korang tarik ni keluar. Macam ni, ha. Bahagian belakang akan jadi macam ni. Okay, itu saja untuk this video. Thank you for watching. If you guys suka video ni, jangan lupa untuk subscribe dan tekan like this video. Kan share banyak lagi benda on my YouTube channel. So don't forget to subscribe, okay? So see you guys in the next video. Bye bye.